unboxing sarang madu guys. Pokoknya itulah. Perasaan ini di rapi amat. Oh abang ada juga rindu dengan abang yang abang itu. Salam balik Hey guys, kelihatan ini makin tempat dulu. Oke, tadi cuma action yang sebenarnya ada di Ramata Halu. Ini Ramata Halu. biasa juga nih. Orang banyak. Madu kan wangi ya, Neng.